Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma lakal hamdu syukran wa sallim adada ilmika ala 'abdika wa rasulika wa habibika sayyidil ma'sum sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa ahli mahabbati wa afsal syu'una ummati wa farij 'anna al-humuma wal ghumuma ya hayya qayyum wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang dimuliakan para habaib, ahli keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahli bait, ustaz-ustaz, dan juga para jamaah sekalian, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Diharapkan dapat mendengar dengan baik, dan sedikit kesulitan kalau ada putus-putus, Ustaz minta maaf. Namun yang paling penting diharapkan kita dapat sama-sama meneruskan pengajian kita. Masa belajar di pondok dahulu, Ustaz belajar di antaranya dengan Tuan Guru Haji Abdullah. Beliau membaca kitab hikam dalam kuliah subuh. Jadi hari ini alhamdulillah hikam, dan kita sampai pada muka surat yang ke-32. Muka surat 32. Muka surat 33. 33. Fa'ana bi ulumihi fid daraini amin. Berkata pengarang kitab kita, Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, mengatakan rubama kunta musian rubama minka fa araka ihsana minka suhbataka ila man huwa aswa'u halan minka. Terkadang adalah engkau jahat. Kamu ini sebenarnya masih lagi belum dikira orang yang baik. Maka diperlihatkan, maknanya kamu belum lagi dikira orang-orang yang baik, akhlak baik, dan telah diperlihatkan akan dikau kebajikan daripadamu oleh sahabat lebih jahat halnya daripadamu. Maka kita ini ataupun kamu ini ataupun saya ini, tak kira lah, belum lagi dikira baik. Tetapi sahabat kamu telah memandang kamu ini baik, kerana keadaan sahabat kamu itu lebih buruk lagi daripada kamu. Maknanya bila seseorang itu berkawan, bersahabat dengan orangnya ini, yang buruk akhlak ini telah melihat bahawa kamu ini baik. Dia melihat kamu ini baik dan diperlihatkan kepada kamu kerana kamu berkawan dengan orang yang jahat, yang buruk akhlaknya. Dia melihat kamu ini seorang yang baik. Dan kamu pula bahayanya tertimbang ataupun bersahabat dengan orang yang buruk akhlaknya. Bahayanya kita apabila kita merasakan bahawa kita sudah baik, sehingga kita hilang rasa kejahatan kita. Hilang rasa jahat. Sebab apa kita hilang? Kita ni jahat lagi tapi rasa hilang. Sebab apa? Sebab kawan yang kita berkawan tadi mempunyai akhlak yang lebih buruk daripada kita. Maksudnya sebenarnya kamu berkawan dengan orang yang buruk, kedudukan kamu sangat bahaya. Kenapa bahaya? Kerana yang pertama, kamu bila tengok dia ini lebih buruk pada kamu, maknanya dia. Yang kedua, kamu akan merasakan kamu sudah baik. Yang ketiga, kamu lupakan diri kamu yang sebenarnya kamu perlu baiki diri kamu bila kita berkawan dengan orang yang buruk akhlaknya. Maka dikatakan, apabila kamu berkawan orang yang lebih buruk akhlak daripada kamu, kau kebaikan. Ataupun kamu tunjuk je kamu ni baik. Sebab apa? Sebab kamu tengok kawan kamu lebih buruk pada kamu. Jadi kamu tunjuk yang baik-baik.
Lalulah oleh kerana kawan kamu tidak mahu memperbaiki diri supaya jadi lebih baik, supaya baik. Tinggal akhlak buruk, tidak terasa nak tinggal akhlak buruk. Sebab apa? Sebab sudah merasa baik. Kenapa sudah merasa baik? Kerana bersahabat dengan orang yang lebih. Sini memberitahu bahawa orang itu sebenarnya duduk dalam keadaan tertipu. Ini penyakit yang bahaya. Kemarin kita bicara berkawanlah kamu dengan orang yang baik. Bila kita berkawan dengan orang baik, kita sedar kita bukan orang baik, maka kita nak berubah. Tetapi malam ini kita bicara, kamu tak berkawan dengan orang baik kalau kamu berkawan dengan orang yang lebih buruk, orang yang bila sudah merasa diri baik, maka dalam keadaan macam itu kamu tidak mahu berubah. Sebab apa? Sudah merasa dirinya baik. Maka di sinilah bahaya. Afat ini ialah penyakit. Yang lebih besar penyakit yang masuk ia atas orang yang menyalahi barang yang telah disebutkan akan dia. Inilah penyakit. Kita suruh berkawan dengan orang yang baik supaya kita nak jadi baik. Kita berkawan dengan orang baik supaya kita sedar kita ni bukan orang baik, lalu kita boleh baiki. Akan tetapi bahaya lagi menyalahinya, iaitu berkawan dengan orang yang buruk. Apa dia bahaya? Bahaya berkawan dengan orang yang lebih jahat itu kerana merasa diri sudah baik. Tidak mahu memperbaiki diri dan sudah merasa cukup, merasa puas dengan apa yang ada pada diri dia. Maka inilah binasanya kalau dia. Maka dalam keadaan ini kita kena ingat bahawa persahabatan ini penting dalam kehidupan kita. Carilah sahabat yang boleh menolong kita ibadah. Tetapi kalau kita tak mampu mencari sahabat, ada dua jalan. Jalan yang pertama, kamu ini beruzlah. Kamu ini beruzlah, asingkan diri. Jalan yang pertama. Jalan kedua, tak boleh juga nak asingkan. Kemudian ambil orang amalan ataupun akhlak yang baik pada orang. Gaul juga dengan orang ramai, tapi pilih kawan. Yang mana yang baik, ambil. Yang mana yang buruk, maka dia jaga-jagalah kamu kalau kamu mahu berkawan dengan seseorang. Maka dikatakan bahawa jikalau bersahabat engkau akan orang yang terlebih kurang daripada bersahabat dengan orang yang terlebih kurang daripada amalnya, terlebih kurang daripadamu amalnya dan terlebih banyak kesalahannya, dan dia lebih banyak, seandainya kamu berkawan dengan satu orang yang kurang ibadat daripada kamu, dan orang itu bukan saja kurang ibadat, bahkan dia lebih banyak kesalahan daripada kamu, maka kamu hendaklah takut. Hendaklah takut olehmu. Kamu kena merasa takut. Kenapa merasa takut? Hendaklah takut olehmu bahawa engkau melihat akan dirimu baik daripadanya dan engkau melihat diri kamu baik. Maknanya ini ada satu soalan, macam mana kita nak menegur ibu bapa yang buat dosa supaya dia tidak derhaka. Dalam kita nak menegur orang yang lebih tua daripada kita, kita tak boleh tegur direct begitu. Ayah buat salah, mak buat salah, jangan. Kita kena tegur melalui melalui akhlak yang baik di hadapan dia. Kita nak suruh mak ayah kita semayang, kita semayang tunjuk depan dia sungguh-sungguh dengan harapan dia pun nak semayang. Kemudian kita suruh anak kita semayang dengan cara baik supaya dia fikir, oh aku ni tak semayang, anak aku ni suruh jaga cucu aku ni semayang. Maka kita kena dakwah dengan bijaksana. Tak mampu juga, kita berdoa kepada ibu bapa kita agar Allah memberi hidayah kepadanya. Okey, baik. Kalau kamu melihat kawan kamu ini dia punya akhlaknya lebih buruk pada kamu, kemudian banyak dosa, amalnya kurang, kamu lebih banyak beramal pada dia, kamu kena takut. Kenapa kena takut? Kerana kamu pasti kamu merasa kamu lebih baik pada dia. Maka di dalam agama kita,
kita tidak boleh merasa diri kita lebih baik pada dia. Dah dia tu buat salah, maka letakkan di dalam hati. Dia buat salah, dia buat dosa dalam jahil dia. Kita pun ada salah, kita buat salah dalam kita tahu kita lebih bahaya pada dia. Maknanya, dan bila kita merasa diri kita lebih baik daripada dia ini, maka menyebabkan terhijablah kita dengan Allah. Allah tidak suka kepada seseorang yang merasakan bahawa dirinya lebih baik daripada orang. Jadi walau macam mana pun para jemaah, kita kena merasa bahawa orang lain lebih baik daripada kita. Maka dalam keadaan macam itu dikatakan bahawa hendaklah kamu merasa takut kerana apa? Engkau melihat akan dirimu baik daripadanya. Seperti yang dikata orang, apabila ada engkau dalam satu kaum, maka bersahabat engkau dengan terlebih baik, mereka itu. Dan jangan kau bersahabat dengan yang terlebih jahat. Kalau kamu tengok satu kumpulan itu ada orang yang baik, maka kamu kena duduklah dengan dia. Jangan kamu berkawan dengan orang yang jahat. Sebab itu katanya orang bijak pandai, kalau tidak ada orang yang baik, kamu duduk keseorangan, beruzlah, berzikir lebih baik. Tetapi seandainya ada orang yang baik, maka kamu berduduk dengan orang yang baik lebih afdal kamu daripada kamu duduk seorang berzikir. Boleh faham? Maknanya, kalau kita jumpa kumpulan yang baik, maka kita kena duduk dengan kumpulan yang baik tadi. Jangan duduk seorang walaupun nak berzikir, duduk kumpulan yang baik. Tetapi seandainya kita tak jumpa kumpulan yang baik, afdal kita duduk seorang berzikir. Itu lebih afdal. Kerana apa? Kerana dia duduk seorang berzikir, selamat dirinya. Selamat dirinya. Kerana nak cari orang baik tak jumpa. Tetapi kalau kita duduk dengan orang baik, ramai orang baik, kita duduk dengan orang baik. Kerana duduk dengan orang baik lebih besar, lebih banyak kebaikan daripada kita duduk seorang. Maka demikianlah dikatakan bahawa, maka orang yang bersahabat itu ada dua ciri orang yang bersahabat, ataupun kategori orang yang bersahabat ini dua. Sahabat yang kita bersahabat ini, yang pertama dia panggil suhbatul iradah. Atau maknanya kita bersahabat adalah dengan mengikut kehendak, ataupun bersahabat dalam keadaan kita menyerahkan diri kita kepada dia. Jadi bersahabat dalam keadaan menyerah diri pada dia. Ini bersahabat dengan siapa? Ini kita bersahabat dengan guru-guru yang soleh. Bila kita bersahabat dengan guru yang soleh, ialah kita menyerahkan diri kita kepadanya. Maka kita serah apa dia nak kata kita, dia katalah untuk baki kita. Apa dia nak suruh kita, dia suruhlah untuk nak buangkan keburukan dalam hati kita. Apa yang dia ini marah kita, marahlah asal kita ini dapat baki diri. Maka yang pertama, persahabatan dengan cara menyerah diri. Bersahabatan dengan jalan penyerahan diri. Kerana apa? Untuk mengambil manfaat daripada dia. Kalau kita bersahabat, ini bersahabat dengan siapa? Ini bersahabat dengan guru yang membimbing hati dia. Maknanya. Sebab itu kalau kita boleh tengok, kalau kita jumpa satu orang guru, kita melihat guru ini sentiasa tersenyum, kemudian keadaan dia tenang saja, kemudian nampak dia lembut saja, kemudian kita tengok duduk dengan dia, kita rasa hati kita rasa maknanya tenang saja duduk, rasa hening tengok wajah dia. Maka kita tengok dia, dia ini seorang guru yang ada kebaikan. Kebaikan. Dia seorang guru yang lembut katanya. Akan tetapi tiba-tiba kita pun tengok dia duduk dengan anak murid dia.
yang kita sangka kita dalam pandangan kita anak murid kita ni, dan anak murid dia memang lembut orangnya, tiba-tiba bila dia duduk saja dengan anak murid dia, tiba-tiba dia marah-marah anak murid dia. Dia backhand, dia marah-marah anak murid dia. Kita pun terkejut, kan guru ni kan lembut, kenapa dia jadi macam tu? Kerana apa? Kerana seorang guru ini dengan anak murid dia mentarbiyah muridnya. Maka bila dia mentarbiyah muridnya, maka dikatakan bahawa maknanya bila tarbiyah anak murid dia tadi, marah dia, suruh dia bukan mendatangkan kebencian. Itu atas jalan pendidikan tarbiyah. Itu maknanya. Nak tanya antara zikir hu Allah dengan la ilaha illallah, mana yang afdal? Bagi orang peringkat awal, permulaan ahli zikir, zikirnya lah la ilaha illallah. Bagi orang yang hatinya tidak hidup lagi, kena ambil nafi dan isbat dulu. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Maknanya sudahlah lama dia berzikir, maka zikirnya hatinya sudah hidup, maka dia dah boleh menafikan segala yang selain daripada Allah, maka dia ambil isbat saja, hu Allah, hu Allah, hu Allah. Begitu maknanya. Okey, baik, kita sambung balik. Maka persahabatan yang pertama, persahabatan penyerahan. Ini dengan siapa? Ini bersahabat dengan orang yang maknanya yang boleh membimbing, seperti bersahabat dengan guru. Bersahabat dengan guru. Macam mana punya sahabat yang baik, tetapi dia selalu bersangka buruk apabila kita menegur. Walaupun saya menggunakan kata-kata yang baik dan sentiasa merasakan dirinya betul. Maknanya, jadi adakah dengan menjauhkan diri dia tidak mau menyakiti hati dia dan menyakiti hati saya, adakah itu tindakan yang baik? Untuk kita nak menegur sahabat kita ini, begini para jamaah sekalian, kita nak menegur sahabat kita ini, katanya Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah, dan katanya Syekh Nawawi di dalam kitab Maraqi'ul Putiyah, jangan kamu tegur sahabat kamu yang kamu yakin dia tidak mampu, tidak mahu menerima teguran kamu. Jangan tegur lagi. Habis tu buat macam mana? Yang pertama, kamu tanam sungguh-sungguh rasa kecintaan dalam hati kamu terhadap dia, sehingga dia benar-benar menanam rasa cinta dia, kasih dia pada kamu. Tanamkan mahabbah cinta dahulu, baru tegur. Maknanya, selepas dia benar-benar kasih kita, dia benar-benar sayang pada kita, dan setelah kita melihat dia benar-benar ikut kata kita, dan ketika mana kita nak tegur, kita kena yakin dia pasti akan terima teguran kita. Maka kalau kita yakin dia terima teguran kita, maka bahasa itu baru boleh tegur setelah kita tanamkan rasa cinta kasih pada dia. Dia betul-betul kasih pada kita. Hanya kawan tak buat sekadar begitu lagi, kena tengok dulu sebelum nak menegur dia tadi. Itu antaranya lah. Tapi jangan menjauhkan diri. Kita tegur dia tak terima, kita minta maaf dulu. Minta maaf dulu, rapat-rapatkan lagi. Lepas tu lama tegur sikit, dia marah, minta maaf dulu. Begitulah sampai dia boleh menerima teguran kita. Baik. Lalu dikatakan bahawa yang pertama persahabatan yang membawa kepada penyerahan. Yang kedua persahabatan suhbatut tabaruk, persahabatan untuk mengambil keberkatan. Yang pertama, kita bersahabat untuk dalam keadaan penyerahan kerana bersahabat dengan guru yang soleh, guru yang mursyid, yang murabbi. Yang kedua, kita bersahabat untuk mengambil keberkatan. Jadi itu dengan siapa? Itu dengan kita bersahabat dengan orang
yang lebih baik daripada kita, ataupun dengan satu kumpulan yang melakukan kebaikan yang baik pada kita, yang membawa kepada kebaikan yang besar, seperti jemaah-jemaah ahli zikir, jemaah-jemaah ahli ilmu, seperti jemaah-jemaah ahli Quran. Maka kita pun bersahabat, itu kita ambil keberkatan daripada dia. Jadi penyerahan, persahabatan dengan cara mengambil keberkatan. Yang ketiga, kita bersahabat dengan orang yang sama taraf dengan kita. Kadang-kadang kita lebih baik pada dia, kadang-kadang dia lebih baik tu. Ini persahabatan yang membawa kepada maknanya saling tolong menolong. Hak dia betul, kita bagi tak, kita ikut. Hak kita betul, dia salah, kita cuba betulkan. Saling tolong menolong. Jadi kita serah, kita duduk yang serah, kita persahabatan, kita ikut dia, kita menyerah diri itu dengan orang yang lebih alim pada kita, orang yang saleh. Orang yang kedua, kita bersahabat untuk mengambil keberkatan atau kumpulan ataupun orang yang lebih saleh daripada kita. Dan yang ketiga, persahabatan yang saling tolong menolong, yakni kita bersahabat dengan orang yang kedudukan sama dengan kita. Dan yang keempat, bersahabat dengan orang yang lebih buruk akhlak daripada kita. Ini persahabatan tadi, seandainya kita boleh maknanya mengubah akhlaknya, ubahlah. Tapi kalau tak boleh, menjauhkan dia lebih baik. Dan bersahabat dengan orang yang lebih buruk sebenarnya lebih bahaya keadaan kita. Kenapa? Kerana merasakan bahawa kita lebih baik, kita merasakan diri baik dan membawa kepada tidak mahu memperbaiki diri. Inilah jaga-jaga bila kita bersahabat dengan orang-orang yang kadang-kadang membawa kepada kita ini kebinasaan yang besar. Maka ingat, dikatakan ada satu orang wali ahli sufi, namanya Sahal ibnu Abdullah As-Dusturi. Dia ada mengatakan bahawa berhati-hati kamu, katanya Sahal ibnu Abdullah As-Dusturi mengatakan, berhati-hatilah kamu dalam menjalani perhubungan persahabatan dengan 3 golongan. Siapa? Sehingga beliau mengatakan, ihzau suhbata salasati asnaf. Jaga-jaga kamu, berwaspadalah kamu bersahabat dengan 3 golongan. Masalah sadi asnafim minan nas, 3 golongan daripada manusia. Al-jababiratil ghafilin, yang pertama. Yang kedua, al-qura'i mudahinin. Yang ketiga, al-mutasawwifatil jahilin. Berwaspadalah kamu berkawan dengan 3 jenis manusia ini. Yang pertama, al-jabarah. Jabarah ni penguasa. Penguasa yang ghafili, yang lalai. Penguasa ataupun orang-orang yang ada jawatan ataupun pemimpin-pemimpin yang ghafilin, yang lalai, yakni yang lalai terhadap tanggungjawab dia. Jaga-jaga. Jangan-jangan kadang kita berbangga-bangga, kita kenal orang ni, orang besar-besar ni, orang ni kita kenal. Jaga-jaga. Kalau dia soleh, alhamdulillah. Tapi kalau dia tidak soleh, maknanya dia dah lalai, kita kawan dengan dia, kita lalai pula. Dan yang kedua, al-qura'i mudahinin. Apa makna? Kalau duhna ni maknanya berminyak-minyak. Berminyak-minyak. Apa maksudnya ni? Al-qura'i. Qura' ini bermakna orang alim sebenarnya. Qura' ni pembaca Quran. Orang-orang alim yang mudahinin, berminyak-minyak. Yakni orang-orang alim yang bermuka-muka. Yang bermuka-muka. Jadi dikatakan bahawa yang pertama, pemimpin yang lalai. Yang kedua, orang alim yang bermuka-muka.
Apa maksud bermuka-muka ini? Maknanya mencari sesuatu kepentingan, begitu. Dan yang ketiga, al-mutasawwifatil jahilin, yakni orang-orang yang bertasawuf tetapi jahil. Ini tiga-tiga ni bahaya sebenarnya, kata Sahal Ibnu Abdullah As-Tusturi, berhati-hati kamu bersahabat dengan tiga orang. Jababirah ghafilin, yakni pemimpin-pemimpin yang lalai. Al-Qura'i mudahinin, Al-Qura'i mudahinin, orang-orang alim yang bermuka-muka, maknanya yang ada kepentingan. Yang ketiga, al-mutasawwifatil jahilin, orang-orang yang ahli tasawuf. Mutasawwif ni orang-orang yang buat tasawuf lah, orang ahli tasawuf. Al-jahili, yang jahil. Moga-moga Allah Ta'ala selamatkan kita. Kalau kita termasuk dalam salah satu daripada golongan ini, moga-moga Allah menjauhkan kita daripada perkara yang membawa kita jauh ataupun mendapat kemukaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka dikatakan lagi dikatakan lagi bahawa kalau kamu berkawan dengan orang yang lebih banyak kesalahan kamu, maka takutlah oleh kamu. Kenapa? Nanti kamu akan rasa diri kamu baik. Kamu akan melihat akan diri kamu baik daripadanya. Seperti dikata orang, apabila ada engkau dalam satu kaum, maka bersahabatlah engkau dengan yang terlebih baik mereka itu. Kalau kita jumpa satu kaum, kita bersahabatlah dengan orang yang lebih baik. Kerana sesungguhnya betapa ramai orang-orang alim, hatta orang saleh menjadi buruk akhlaknya apabila dia berkawan dengan orang yang buruk akhlak. Kalau orang soleh, orang alim pun kadang-kadang berkawan dengan orang buruk akhlak pun jatuh juga kedudukan dia. Bagaimana yang kita tidak alim ini? Bagaimana kita yang banyak dosa? Bagaimana kita yang tidak baik lagi akhlak ini? Kawan dengan orang yang buruk akhlak, lagilah binasa. Ingat katanya orang cerdik pandai mengingatkan kita betapa ramai orang-orang yang alim. Halimin, betapa ramai orang, kamin halimin, betapa ramai orang yang lembut, orang yang baik, arda, yakni absad rasa. Kenapa? Apabila bersahabat dengan orang-orang yang buruk. Jaga-jaga kita. Kalau orang yang soleh pun boleh rosak, orang yang baik pun boleh rosak, bagaimana kita yang tidak soleh, bagaimana kita yang tidak baik ini? Maka carilah orang-orang yang kita boleh bersahabat dengannya. Lalu dikatakan lagi, kalau kamu jumpa orang yang baik, kalau kawan, kamu kena berkawan orang yang lebih baik. Jangan kamu berkawan dengan orang yang terlebih buruk. Maka jahat engkau dengan jahatnya, maka jahat engkau dengan jahatnya. Maknanya apa? Kalau kamu berkawan dengan orang yang lebih buruk, nanti kamu akan jadi jahat disebabkan dengan kejahatan dia. Kamu terikut dengan kejahatan dia, nanti kamu juga jadi jahat apabila berkawan dengan orang yang jahat. Jadi tengoklah, kalau kita nak berkawan, kawan ini maknanya kalau tengok dia berkawan, tapi kita jumpa kawan, tengok kawan Allah mulutnya selalu menyatakan buruk pada orang, maka elakkan jangan berkawan dengannya. Kenapa? Kalau kita jumpa dia selalu kata buruk ke orang, nanti satu hari nanti tidak mustahil dia juga akan menyatakan buruk pada kita. Kalau gitu ustaz punya kaedah begitu. Kerana dalam kitab Mau'izatul Mukminin, maknanya menyatakan bahawa ingat, kalau seandainya kamu berjumpa dengan seorang, dia jumpa dengan satu orang itu tak lekang menyatakan buruk pada orang lain, nescaya satu hari nanti juga dia menyatakan buruk terhadap diri kamu. Walaupun kamu kata setakat ni dia dengan saya okey je, dia tak pernah kata buruk kepada saya. Maknanya ya betul, dia tidak pernah berkata buruk kepada kamu di hadapan kamu. Tetapi adakah dia mengatakan buruk terhadap orang lain di hadapan kamu?
Ya ada. Kalau ada, demikianlah juga nanti dia akan menyatakan buruk kepada kamu di hadapan orang lain. Maka ini disebut di dalam kitab Mau'izatul Mukminin dalam bab persahabatan. Jaga-jaga kamu. Kau boleh cari kawan yang tak suka kata orang, tak rasa tak suka memburuk-burukkan orang. Itu lebih baik. Berkawanlah dengan orang-orang yang baik. Kalau tidak, kamu akan menjadi buruk disebabkan kejahatan buruknya. Berkawanlah orang yang baik, kamu akan jadi baik dengan sebab perbuatan baiknya tadi. Baik. Lalu dikatakan lagi, diceritakan akan orang bahawasanya Nabi Isa alaihissalam berkata kepada sahabatnya. Apa kata Nabi Isa? Nabi Isa berkata kepada sahabat, jangan kamu duduk kepada orang yang mati. Jangan kamu berkawan dengan orang yang mati. Macam mana kata Nabi Isa kira? Kenapa Nabi Isa berkata berkawan dengan orang mati? Takkanlah kita nak berkawan orang mati. Tengok apa kata Nabi Isa. Apa maksud Nabi Isa alaihissalam? Ini kata-kata orang yang dekat dengan Allah kadang-kadang kita tidak fahami. Kata-kata Nabi kita tidak dapat fahami. Hatta kadang-kadang kata-kata awliya pun kita tidak dapat memahami. Lalu kata Nabi Isa, wahai sahabatku sekalian, jangan kamu berkawan dengan orang yang mati. Maka nanti mati hati kamu. Kalau kamu berkawan dengan orang yang mati, maka mati hati kamu. Maka berkata mereka itu, yakni sahabat Nabi Isa alaihissalam. Maka mereka berkata, mana orang yang mati? Wahai Nabi Isa, mu kata jangan kawan dengan orang mati. Manalah kami kawan dengan orang mati? Mana orang mati? Yang kami nak kawan dengan dia. Mana orang yang mati? Maka kata Nabi Isa alaihissalam, katanya orang yang mati itu, yang aku maksudkan orang yang mati itu adalah orang yang gharib pada dunia. Apa makna gharib itu? Gharib itu bermakna orang yang gemar kepada dunia. Orang yang gemar kepada dunia dikira orang yang mati oleh Nabi Isa. Apa maksudnya? Orang yang gemar kepada dunia dikira orang itu hatinya mati kepada Allah. Kerana apabila dia gemar kepada dunia, dia akan banyak bercakap dunia. Tetapi kalau dia gemar kepada akhirat, dia akan banyak beramal ibadat, berzikir kepada Allah. Maka yang dimaksudkan oleh Nabi Isa itu, kamu berkawan dengan orang yang hatinya mati. Orang yang mati adalah orang yang gemar kepada dunia. Orang yang gemar kepada dunia dan kasih kepadanya, yakni orang yang kasih kepada dunia. Bagaimana kita nak tahu orang itu kasih pada dunia? Maka orang yang kasih kepada dunia itu kita dapat tahu apabila dia itu kalau bercakap, banyak bercakap perkara dunia. Kerana sesungguhnya seseorang itu akan bercakap dengan apa yang ada dalam hatinya. Kalau dalam hatinya dunia, maka banyaklah dia bercakap dunia. Kalau di dalam hatinya akhirat, maka banyaklah dia bercakap tentang akhirat. Oleh kerana itu, kalau kita bersahabat, maka bersahabatlah dengan ahli akhirat. Kerana bersahabat dengan ahli akhirat itu menghidupkan akan hati kita. Kata Luqmanul Hakim kepada anaknya, ya bunayya jalis ulama. Wahai anakku yang tercinta, duduklah kamu dengan ulama. Yakni berdampinganlah kamu, bersahabatlah kamu dengan ulama. Wazahimhum birukbataika, maka kamu rapatkan dengan dua lutut kamu dengan dua lutut dia. Kerana sesungguhnya hati itu dihidupkan dengan ilmu, sebagaimana bumi yang mati dihidupkan dengan curahan air hujan. Jadi kalau air hujan itu
bumi yang mati, turunnya air hujan, bumi jadi hidup, boleh tumbuh tanaman. Hati yang mati, kalau kita berkawan dengan orang yang ada hatinya hidup kepada Allah, maka membawa kepada hati kita hidup. Jadi jangan kamu berkawan dengan orang yang cinta kepada dunia, nanti kecintaanmu kepada akhirat akan hilang maknanya. Tetapi kalaulah kamu ini berkawan dengan orang yang cinta akhirat, maka membangkitkan amal kamu kepada ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan adalah yang demikian itu membawa kepada radanya dan kepada nafsu, yakni kalau kamu berkawan dengan ahli dunia, membawa kepada kamu redha kepada dunia dan membawa kepada kamu mengikuti akan nafsu. Maka dikatakan bahawa dan melihat kepada kebajikan, dan akhir sekali tidak membawa kepada kebajikan, dan melihat kepada kebajikan, iaitu asal tiap-tiap kejahatan dengan asal melihat asal tiap-tiap kejahatan. Melihat diri kamu sudah baik, itulah permulaan kejahatan kamu. Kenapa kita melihat diri kita baik? Sebab kita kawan dengan orang yang buruk akhlak dia. Jadi bila berkawan dengan orang yang buruk akhlak, kita rasa diri kita baik, maka itulah asal kejahatan kita. Wal iyazubillah. Jaga-jaga salah pilih kawan, ini binasa. Sebab itulah di zaman Nabi SAW, para sahabat ini mereka berdampingan dengan Rasulullah SAW. Maka dalam itu mereka ni bersahabat dengan Nabi. Bila mereka bersahabat dengan Rasulullah, maka mereka mendapat banyak kebaikan, sehingga para sahabat dijadikan sebaik-baik golongan. Maka di kalangan orang-orang Mekah, ada di kalangan mereka, kadang-kadang mereka ini menghormati tetamu, maka dipanggilnya Nabi SAW. Maka oleh kerana dia panggilnya Nabi sebagai tetamu, maka Rasulullah pergilah. Bila pergi, akhirnya kawan-kawan dia yang tidak beriman melihat dia memberi layanan yang baik kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dia pun tengok diberi layanan yang baik pada Rasulullah. Rasulullah pun menyambut baik layanan dia. Maka perkara ini diketahui oleh sahabatnya yang tidak beriman. Dan dia ini juga ada cita-cita nak beriman pada Allah, kerana melihat akhlak Nabi. Dia dapat tahu di sahabat dia. Bila sahabat dia dapat tahu, sahabat dia pergi tanya dia, mu ni nak jadi pengikut Muhammad ke? Akhirnya sahabat dia marah dia. Lepas tu kata, dah aku tak mau jadi ikut pengikut Muhammad. Dah mu layan dia mulai. Aku layan dia kerana aku nak ambil hati dia saja. Betul ke ni? Kamu kena ambil contoh. Kamu kena buktikan. Akhirnya dia buktikan sungguh. Dia tunjuk pemusahan dia kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dia dah molek-molek nak kawan dengan Rasulullah, nak beriman, jadi tak beriman. Akhirnya dekat negeri akhirat dia menyesal. Bila dia menyesal, dia berkata, disebut di dalam Al-Quran dalam surah Al-Furqan, Allah Ta'ala telah berfirman, ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani anil zikri ba'da iz ja'ani. Maka wahai celakalah aku, kata dia, celakalah aku, alangkah baiknya kalau aku tidak mengambil si fulan itu, yakni kawan dia itu, sebagai sahabat karib aku. Molek-molek dah nak ikut Rasulullah, tiba-tiba kawan dia marah. Tak apalah, dia pergi pilih kawan dia. Dia tak jadi nak jadi pengikut Rasulullah. Lalulah dekat negeri akhirat, dia kata apa? Alangkah celakanya aku, rugi sungguhlah aku ni mengambil dia jadi kawan aku. Kalaulah aku mengambil Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kawan baik aku, nescaya aku selamat. Tetapi laqad adallani ani zikri ba'da iz ja'ani. Akan tetapi sesungguhnya dia, sahabat dia, telah menyesatkan aku daripada peringatan. Maknanya dia telah menyesatkan aku daripada peringatan, yakni Al-Quran. Setelah datang kepada aku, dia dah dengar Nabi baca Al-Quran, dia dah dengar pengajaran Nabi, dia dah tengok akhlak Rasulullah. Tetapi ketika tu memang dia nak jadilah pengikut Rasulullah. Tiba-tiba mari kawan dia kata, mu ni nak jadi pengikut Muhammad ke? Dia pun akhir kali tak apalah, aku jadi pengikut Muhammad tu, aku ambil hati dia saja. Akhirnya dia tak beriman pada Allah, maka binasalah dia dekat
negeri akhirat. Wahai kawan-kawan, wahai teman-teman, wahai para jamaah sekalian, jaga-jaga kita dalam memilih kawan. Kalau kita pilih kawan tu duk sibuk dengan dunia dia, kita sibuk dah dengan dunia ibadat kita tinggal ibadat di kita, lalu kita mengatakan, kenapalah aku dulu pergi ikut dia, sedangkan aku dulu adalah ahli masjid, ahli surau, ahli suka kepada beribadat. Lalu dilihat oleh Allah, oh kamu ini sudahlah kamu mengikut dia, kamu rasa kamu lebih baik pada dia pula, akhirnya binasalah kita, wal iyazubillah. Maka dengan itu hendaklah kita jaga-jaga, pilihlah kawan ataupun sahabatlah kamu dengan orang yang boleh mendekatkan kamu kepada Allah, dan elakkan berkawan dengan orang yang buruk akhlak. Nanti kamu akan rasa sombong, kamu akan merasa diri kamu lebih baik daripada dia, dan apabila kamu merasa kamu lebih baik pada dia disebabkan dia itu buruk akhlak, itu sudah melakukan kejahatan pada diri kamu. Maka dalam keadaan macam itu dikatakan bahawa jangan engkau bersahabat melainkan orang yang arif billah. Jangan kamu bersahabat melainkan orang yang mengenal Allah. Bersahabatlah kita dengan orang yang mengenal Allah. Jadi para jemaah, kalau boleh bersahabatlah dengan orang yang banyak berzikir pada Allah. Bersahabatlah dengan orang yang membawa kamu kepada Allah dengan ilmunya. Ilmu dia membawa kamu kepada Allah Ta'ala. Dan kamu bersahabatlah dengan seseorang yang akhlak dia menyebabkan kamu ini semakin dekat dengan Allah. Bersahabatlah dengan orang apabila kamu bersahabat membawa kamu meninggalkan maksiat. Maka beruntunglah kita kalau kita dapat sahabat yang baik. 3 golongan yang rugi binasa. Yang pertama, Allah bagi orang alim soleh, dia jumpa dah guru yang soleh, guru yang baik, dia tinggalkan guru yang soleh, guru yang baik tadi. Ini rugi. Yang kedua, Allah sudah memberi kepada dia sahabat yang baik, tetapi dia tinggalkan akan sahabat yang baik. Dia tinggalkan sahabat yang baik, lalu dia berkawan dengan sahabat yang buruk akhlak, maka rugilah dia. Rugilah dia. Kemudian yang ketiga, Allah Ta'ala sudah beri dia duduk di tempat-tempat yang baik, tetapi dia lari, dia pergi duduk di tempat yang tidak baik. Dulu dengan sahabat duduk sejik sama, maknanya mari sama kuliah-kuliah agama, Quran sama, masuk kelas Quran. Tapi tiba-tiba sabit sahabat, dia tak duduk dah tempat-tempat yang baik, duduk di tempat-tempat yang lalai. Maka amat rugi sekali. Maka beruntunglah para jamaah kalau berjaya memilih sahabat yang baik. Bersahabatlah kamu dengan orang yang membawa kamu kepada Allah. Jadi sekadar ini saja yang dapat disampaikan. Moga-moga Allah Ta'ala beri kebaikan kepada kita semua, dan insya-Allah kalau diizinkan oleh Allah, kita sambung lagi pengajian kitab hikam ini. Dan Ustaz bukanlah orang alim, dan juga bukan orang soleh. Kalaulah para jamaah bertemu dengan orang yang alim, belajarlah dengannya, dan kalau bertemu dengan orang yang saleh, duduklah dengannya. Moga-moga mendapat kebaikan di sisi Allah Ta'ala. Minta maaf di atas segala kekurangan, di atas kelemahan. Hanya menyampaikan apa yang Allah kurniakan. Kita tidak ada ilmu, saya tidak ada ilmu kecuali apa yang Allah berikan. Moga-moga Allah Ta'ala beri kebaikan. Jadi sekadar ini saja para jamaah sekalian. Diminta kalau boleh, ini bulan Rejab. Bulan Rejab ni kalau boleh banyakkan apa dia ni, beristighfar. Banyakkan beristighfar kepada Allah. Dan juga kalau boleh banyakkan sembahyang sunat taubat, dan juga kalau boleh banyakkan infak fisabilillah. Kerana di bulan Rejab ini kita duk tanam benih. Bulan Ramadan, bulan Syaban kita duk siram. Bulan Ramadan
moga-moga kita dapat ganjaran. Ditulis oleh Allah Ta'ala. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Maknanya moga-moga moga-moga Allah Ta'ala beri kebaikan kepada kita semua. Jadi ada persoalan-persoalan yang tak mampu nak jawab semuanya sekali. Yang sempat jawab, sempatlah jawab. Nak jawab pun maknanya bukanlah kita ni pandai sangat juga, tidak. Hanya mana yang boleh jawab, kita jawablah maknanya. InsyaAllah kita bertemu di lain masa lagi. Sekadar ini saja yang dapat disampaikan. Moga-moga Allah Ta'ala beri kebaikan. Minta maaf banyak-banyak kalau Ustaz ada kesalahan, sama ada dari perkataan, penulisan, perbuatan dan seumpamanya. Doakan Ustaz dan keluarga sama dilindungi oleh Allah Ta'ala, dijauhkan daripada maksiat, dan insyaAllah Ustaz doakan kepada semua jamaah sekalian, moga-moga Allah Ta'ala beri kebaikan insyaAllah. Jadi kita bertemu lagi insyaAllah malam besok. Jangan ke mana-mana insyaAllah. Jadi sekadar ini saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta maaf kalau ada kesulitan.